Saya mula dengan awal ya. Seperti mana yang semalam dimaklumkan, mereka ini telah pun diberhentikan kerja serta-merta. Serta-merta. Undang-undang mana dia pakai pun tak tahu. Kemudian mereka ini tidak dimaklumkan kerangka dasar PKNS untuk mereka disakturkan semula. Saya dimaklumkan bahawa mereka ada perjanjian. Itu bersesuaian dengan Seksyen 10. Mengatakan perjanjian itu wajib dihayati dan diikuti. Tak boleh langgar, tak kira siapa dia pun. Kedua, dia dalam kontrak itu pihak PKNS telah pun melanggari perjanjian Seksyen 12, breach of contract. Itu jelas. Mengapa berlaku begitu? Saudara, ianya berlaku kerana berkepentingan. Saya tak tahu siapa yang berkepentingan. Saya amat sedih dan berduka cita sebagai timbalan Presiden NTUC, ya, sebagai pengurusi Kokus Pekerja Parlimen, saya merasai bahawa tindakan yang dibuat oleh PKNS yang diterajui oleh Menteri Besar bersifat kutak kinte, meletakkan orang kemudian mengkhianati. Bila ditanya, tak tahu. Mana mungkin tak tahu kalau dia yang melaksanakan dasar ini. Holding ini dibuat untuk memperkasa dan menjana seluruh operasi PKNS. Mereka dipilih daripada knowledge profesional dan mereka ini adalah golongan orang-orang yang terpilih pendidikan mereka. Mereka diperbudakkan dan mereka diperalatkan dan mereka diletakkan sebagai barangan yang tidak bernilai. Kontrak mereka masih ada. Seperti mana YB Azmin, kontraknya pada Februari 2015. Bila ditanya, saya tak tahu. Ni apa punya pentadbiran ni? Ini pentadbiran apa? Saya menganggap bahawa ini pengkhianatan yang telah dilakukan terhadap pekerja 23 orang, termasuk Norita, yang diperlakukan sebagai orang yang dilakukan orang yang tidak bermaruah. Saya percaya dan saya yakin dan saya berjanji dengan nama Allah, saya tidak akan membenarkan bersekongkol dengan mereka yang perlakukan kepada rakyat yang banyak ataupun rakyat di bawah naungan negara ini. Dan saya berjanji, mereka telah file Seksyen 20 unfair dismissal. Sementara menunggu itu, saya berjanji saya akan melakukan yang terbaik untuk pastikan mereka itu direinstatkan. Tuntutan mereka jelas, mereka hendak direinstatkan kerana mereka telah diinaya. Dan saya yakin dan percaya PKNS, mereka yang menterajuinya, yang melahirkan holding ini, akhirnya mereka mengkhianati dan mereka diperalatkan. Untuk apa? Kepentingan diri. Dan saya tidak boleh berkompromi. Dan ini adalah pengkhianatan yang cukup menjijikkan, yang tak boleh semua orang terima. Tak kira siapa dia. Kalau dia buat, dia kena bertanggungjawab. Sebab itu saya kata lebih awal, Khalid wajib ditukar ganti. Statement, that's all. Kita ni semua profesional saja. We are not involved in any politics. PKNS Holdings was set up with full board of approval to menolongkan PKNS for the transformasi to become world class. Alright? We are very proud to be part of that team. We are all subject matter experts. Within our group, there are 3 heads of department, all critical departments. Sekarang ni, all you are doing is giving no notice whatsoever to terminate PKNS Holdings. If you kata sekarang ni PKNS tak ada space for you or there's no reason for you, yang pertama, if you have done this so-called study, what study? We have no idea about what study you've done. Yang kedua, when we were terminated, there is no way of giving any form of briefing or handover. No one was around. Tak ada orang tahu. Thirdly, if you feel that our services are not required, we are supposed to be hantar balik kepada PKNS Holdings. Betul tak? PKNS Holdings is therefore obliged to use us as and when until our contracts expire. None of our contracts have expired. Some of us have about 16 months to go. Some of us have about 3 months to go. Extended 2 years or so. Some of us have had contracts extended. So there is no issue of performance here. So we want to know, kenapa kita jadi mangsa ni?